Lima hari bagi penuntut universiti menunaikan tanggungjawab sebagai pengundi mulai 17 November depan pada pilihan raya umum ke-15 disambut baik di negeri ini. Untuk itu, Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadila Yusof berkata kerajaan akan mencari mekanisme untuk membantu penuntut dari Sarawak dan Semenanjung yang berhasrat pulang ke kawasan masing-masing. Datuk Seri Fadilah memberitahu pihaknya sedang mengadakan perbincangan bersama tiga buah syarikat penerbangan tempatan termasuk Malaysia Airlines, AirAsia dan Malindo Air. Perbincangan ini bagi mencari kaedah menurunkan kadar tiket bagi tempoh tertentu sahaja. Kita kena juga melihat dari segi sudut perundangan. Uh, sama ada boleh atau tidak kalau kita uh, nak membiayai dan sebagainya. Uh, sebab kadang-kadang ada sekatan di segi perundangan sebab election kalau kita membiayai takut disalah tafsirkan sebagai rasuah. Dato' Sri Fadilah bercakap kepada pemberita selepas majlis sambutan maulidur rasul di kampung Masjid Kuching. Dalam pada itu, Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Sri Fadilah Yusof mendedahkan setakat September lepas kemajuan pembinaan hospital Petra Jaya kini mencapai 20.5% siap berbanding 18.2% pada jadual asal. khususnya Hospital Petrajaya, malangnya kontraktor telah ditamatkan oleh kajian PH dulu. Kita sudah pun melantik kontraktor penyiap yang baru. Setakat ini mereka mendahului jadual. Tambahnya, meskipun Hospital Sri Aman telah beroperasi sepenuhnya, namun keperluan Hospital Petrajaya amat kritikal bagi menampung keperluan penduduk di sekitar kawasan Kuching dan Samarahan. Ini kerana hospital terbabit akan menawarkan khidmat pakar yang lebih ramai. Genap setahun lepas pada 23 Oktober, Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri telah melawat tapak hospital terbabit dan memberi tempoh 27 bulan untuk disiapkan. Jika mengikut perkiraan tempoh terbabit, kontraktor berbaki kurang 15 bulan lagi untuk menyiapkan hospital berkenaan syarikat penerbangan dijangka menambah jadual penerbangan bagi membolehkan pengundi luar Sarawak untuk balik mengundi pada pilihan raya umum ke-15 PRU15 November depan. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu ia berikutan aduan yang diterima pihaknya ekoran harga tambang yang tinggi dalam tempoh PRU15 sehingga menyukarkan mereka untuk balik mengundi terutama penuntut Institut Pengajian Tinggi. Ujar Datuk Sri Abdul Karim, syarikat penerbangan berkemungkinan akan berbuat demikian dalam tempoh sebelum dan selepas tarikh undi dan menurunkan harga tambang pada tahap minima bagi memudahkan masyarakat untuk balik dan mengundi. Ujarnya, Kerajaan Negeri juga telah membuat keputusan tidak memberi subsidi kepada pengundi luar untuk pulang ke Sarawak kerana ia boleh melanggar akta di bawah pilihan raya. Katanya mereka digalakkan untuk pulang dan mengundi namun boleh mengundi melalui pos kiranya tidak dapat balik atas sebab-sebab tertentu. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita selepas upacara Flag of Dragon Challenge di Kampung Beliung Semarahan yang disertai lebih 100 orang peserta. Acara Sukan Lasak yang turut mendapat penyertaan dari Semenanjung, Romania dan Filipina itu menawarkan lima kategori dan hadiah keseluruhan berjumlah lebih RM40,000. Sementara itu dalam perkembangan lain Datuk Seri Abdul Karim turut memuji penganjuran Bintang Piramli Kebangsaan 2022 yang diadakan malam tadi di Stadium Perpaduan Kuching dan menyifatkan penganjuran tersebut mampu membawa nama Sarawak ke peringkat kebangsaan. Katanya, beliau banyak menerima pujian daripada orang luar berkaitan penganjuran pertandingan tersebut. Malam tadi, peserta Zon Utara Muhammad Amir Rezul Maula Abdul Aziz dan Nur Nazatul Farahin Muhammad Husin dinobatkan sebagai juara. Sementara peserta Zon Selatan dan Zon Sarawak masing-masing tempat kedua dan ketiga. Jabatan Tenaga Kerja JTK Sarawak terus mengambil langkah serius dalam memberi pendedahan kepada orang ramai tentang isu buruh paksa atau forced labour dalam kalangan pekerja tempatan. Pengarahnya Awang Raduan Awang Omar berucap demikian pada program kesedaran hak pekerja dan isu buruh paksa yang diadakan di Kampung Darul Islam Belimbing Padawan. Beliau memberitahu ini terutama dalam memastikan masyarakat negeri ini sentiasa berwaspada dalam memilih pekerjaan dan sebelum menerima sebarang tawaran kerja. Pada program itu turut diadakan ceramah tentang fungsi-fungsi JTK Sarawak, hak-hak pekerja di bawah undang-undang buruh, penggajian pekerja Sarawak di luar negara, selain penggajian buruh paksa dan buruh kanak-kanak. Seramai 150 penduduk kampung dan majikan-majikan yang beroperasi di sekitar kawasan Padawan menyertai program tersebut. Program Kelipan Seni Sibu FM mendapat sambutan yang menggalakkan dengan penglibatan bakat anak muda tempatan daripada pelbagai bangsa di Sibu. Penerbit program tersebut, Iskandar Joni berkata, selain berhibur, program tersebut bertujuan untuk mendekatkan RTM dengan pendengar Sibu FM selain mengetengahkan bakat anak seni di Sibu. untuk mempamerkan, mempromosikan bakat mereka masing-masing untuk diketengahkan kepada pendengar-pendengar dan juga yang mengenali artis-artis kita. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Sibu. Turut diadakan pameran daripada agensi kerajaan dan persatuan bukan kerajaan bagi menyebar luas perkhidmatan untuk manfaat pendengar dan penduduk setempat. Antara yang terlibat sama adalah Persatuan Melanau Sibu, Pustaka Cawangan Sibu, Majlis Luar Bandar Sibu dan Kelab Sape Sibu. Siaran ulangan program tersebut akan disiarkan menerusi saluran Radio Sibu FM pada 29 Oktober ini. Dengan itu sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Alif Di Angkasa Puri. Silakan.